Saya tengok tak pernah dalam satu mesyuarat agung atau perhimpunan agung sebuah parti, ucapan dasar presiden tidak menumpukan kepada hala tuju dan perjuangan parti berkenaan. Dasar dan ucapan dasarnya tumpu kepada serangan terhadap kerajaan dan parti Barisan Nasional. Satu. Keduanya, perkara-perkara yang dibincangkan sebagai usul nasional parti PAS merupakan perkara-perkara yang berbau politik, peribadi, lebih-lebih lagi seperti Yang Amat Berhormat Tan Sri sebut tadi semalam, yang kita nak tahu kalau dia sebagai sebuah parti yang bersandarkan dan berasaskan kepada Islam, kita rasa mungkin yang paling penting bagi mereka ialah untuk mengetahui apa kebenarannya. Jadi nak bertolak dalik berkait dengan sama ada ianya dirakam oleh simpulan-simpulan, itu perkara kedua. Yang pentingnya nak tahu apa sebenarnya kebenaran dalam kes ini, sama ada ianya berlaku atau tidak. Kerana yang dituduh menjadi pelakon atau pelaku dalam video berkenaan menawarkan diri sebagai pemimpin negara, bukan orang biasa. Kalau PAS patutnya melihat kepada pengisiannya. Tengok apa berlaku kepada pemimpin IMF. Tengok apa berlaku kepada pemimpin di Turki. Apa bezanya dengan pemimpin yang terlibat dalam, yang dikatakan terlibat dalam kes video ini?